bekas pemain pertahanan England ya, usia 44 tahun ya, direkam berjalan melalui penokong di Nottingham Forest. Hello guys, selamat datang. Ini project Suzuki Swift. Makasih hidup bah. Bila kau alas matang. Ini melamar bosku. Kawan kok. Melamar Suzuki Swift lama. Ini kita berada. Ini kita. Oh, kita setia. Ini project kan. Mencari kereta lama-lama. Ini project drag. Jumper dulu guys. Dan coba. Ini adalah engine Suzuki Swift 1.3 kereta old school bosku. Kalau chat pun, kalau ada kawan-kawan lagi murah-murah. Ada. Lawa kan ni. Okay guys, ni dalam. Bukan. Masih original. Kerusi original ni bro. Oh. Ada momo steering. Oh, kerusi belakang. Okay guys, ini sebelum di video. Okay guys, thanks for watching. Jangan lupa subscribe my YouTube channel. Bye.